Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli. Dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik untuk tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Rentetan daripada isu pengharaman penjualan produk Amerika Syarikat kepada ZTE, kini Presiden Amerika Syarikat Donald Trump telah menarik semula dakwaan untuk pengharaman tersebut. Hal ini kerana kehilangan pekerja akan banyak berlaku sekiranya pihak ZTE menghentikan operasi penghasilan peralatan telekomunikasi mereka dan untuk mengelakkan perang perdagangan berlaku di antara China dan Amerika Syarikat. Telefon pintar Porsche Design Huawei Mate RS telah hadir ke pasaran Malaysia. Dengan rekaan premium yang dilengkapi dengan chip Kirin 970, bateri berkapasiti 4000 mAh dan menyokong pengimbas cap jari terbina dan pengecasan tanpa wayar. Kini telefon pintar ini boleh didapati pada harga RM6,999 dan boleh dipratempah melalui Lazada hari ini. Projektor mini Sony MPCD1 Mobile Projector juga telah memasuki pasaran tempatan pada harga RM1,599. Projektor ini hadir dengan saiz sebesar telefon pintar Xperia XZ Premium dan berkebolehan untuk memancarkan imej sebesar 120 inci dengan jarak sejauh 3.5 meter serta boleh digunakan sebagai power bank. Selain itu, siri laptop gaming Dell G715 dengan pemproses Intel Coffee Lake juga kini telah berada di pasaran Malaysia. Laptop ini dibina dengan paparan skrin IPS bersaiz 15.6 inci dengan resolusi Full HD bersama 3 model berbeza. Model pertama hadir dengan CPU Intel Core i5 boleh dibeli pada harga RM3,999. Kemudian diikuti dengan kehadiran bersama CPU Intel Core i7, memori DDR4 sebesar 8GB RAM yang boleh didapati pada harga RM4,799. Model yang ketiga pula hadir dengan CPU Intel Core i7 memori DDR4 sebanyak 16GB yang dijual pada harga RM6,899. Akhir sekali, rekaan OnePlus 6 pula telah tertiris sepenuhnya ke arena web. Peranti ini dikabarkan bakal hadir dengan warna baru iaitu Mirror Black dan Midnight Black serta dijana dengan chip pemproses Snapdragon 845 dan sokongan kalis air. Telefon pintar ini dijual di pasaran Jerman pada harga bermula sekitar RM2,452. Jadi itu sahaja rekaman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Jumpa lagi esok untuk Aman 24.